Eh, aku nak tanya, kenapa aku perasan movie tahun ni, especially DC dengan Marvel, sebab ini selalunya pasal peperangan DC dengan Marvel on screen kan? Kenapa tahun ni, dua-dua movie, Superman vs Batman dengan Captain America Civil War, cerita pasal superhero lawan superhero? Soalan aku bukan itu sebenarnya, soalan aku ialah, orang jahat buat apa? Kalau orang baik lawan orang baik, orang jahat buat apa? Orang baik, dia kat rumah subject. Sakak lu. I mean, seriously? Diorang buat apa? Diorang pergi bercuti ke? No, I mean, aku baca komik kan. Macam orang jahat macam tak buat apa. Kesian diorang. Maybe diorang tengah kumpul power. Aku tak tahu bro. I said it's important to discuss this, man. Maybe diorang tengah beli popcorn. Diorang tengah line up nak beli popcorn pasal nak tengok siapa menang. Oh my god. Batman ke Superman? Atau Iron Man atau Captain America? Tak ada punca. Ini akibat dia tak buat berbincang. Diorang kat Garrett sebenarnya. Diorang tengah line up. Garrett? Ha. Apa tu? Nampak sangat cantik. Hey, oh, let's go. Hey, assalamualaikum dan selamat kita berjumpa lagi dalam rancangan Semang Pop bersama saya Faizal Mokhtar dan panel profesional kita Obi dan juga Nick. Hari ini kita ada episod istimewa. Kita akan membedah, menganalisa, merobek-robek trailer terbaru Super Bowl Captain America Civil War. Oh, ini memang super trailer. Betul, setuju? Hashtag Super Bowl. Super Bowl. Bola super. Adi bola. Ceruk sangat lah. Anyway, hashtag Perang Saudara. Perang Saudara. Hashtag Perang Saudara. Anyway, trailer Civil War Captain America kali ini memang awesome. Betul. Walaupun hanya 30 saat. Yep. Oh yeah. Kita hari ini kita nak discuss 5 poin penting. Betul. Atau kesimpulan daripada Super Bowl trailer untuk Captain America. Yep. You chose the wrong side. Okay, nombor 5 eh. Nombor 5 ada satu scene Bucky. Betul ke dia berada di dalam Hydra facility ataupun satu tempat, you know? Sebab saya tak pasti betul kan ini Hydra facility atau ia adalah satu bengkel. Boleh, boleh ni. Yang trailer lama tu macam dalam bengkel. Dalam bengkel. Macam kat US. Tapi yang ini yang dia dengan lighting lah dia. Macam putih tengah. Okay, what is happening, Obi? What is happening there? Apa kata, pasal kita tengok trailer sebelum ni, nampak dia macam memusnahkan tangan dia. Jadi adakah, kita tak tahu. Kita tak tahu timeline macam mana. Tapi gayanya macam itu kali pertama Captain jumpa dia selepas habisnya Winter Soldier. Jadi yang kelakar ya, at the end of Winter Soldier, he was in a museum. Ah, dekat di museum, pergi cari tengok baju dia. Dia macam baru ingat, lepas dia tengah tengok video. Betul, yang betul. Steve Rogers is Captain America. Lepas dia macam mula-mula ingat. And then tiba-tiba sekarang, the next scene kita nampak, dia tengah terperangkap balik. Yeah. Jadi tak tahu adakah lepas tu dia balik-balik kepada Hydra, nak baiki tangan dia ke apa ke. Okay, quick question eh. Kenapa movie superhero atau movie pop ni, popcorn ni, banyak sangat movie hilang tangan? Why ya? Itulah satu homage, satu homage kepada Empire Strikes Back. Where start dari situ semua orang akan hilang. Yes, I mean Joss Whedon admit yang Phase 2 ada banyak orang hilang tangan pasal it is homage to Empire Strikes Back. Betul, betul. Okay, kalau macam kita terus ke nombor 4 ialah, well, ada satu suit. The Hydra facility might be in Germany, right? Yep, yep. So kita akan sambung tentang Germany. Betul. In the next point, yeah. Okay, nombor 4. Ada satu scene yang mana kita nampak Iron Man ada pakai baju baru. Yeah. Ada pakai satu seragam baru. Baju baru ni sebenarnya dah lama dinantikan oleh fan yang baca komik. Kita nampak glimpse dia masa dia pegang jam tu, tiba-tiba ada armor. Yap, yap, yap. Ni dia orang kata bleeding edge armor. Explain, tapi bukan cutting edge dah, ni dah sampai bleeding edge. Di mana kalau selama ni kita tengok, dia kena bawa, kalau kita tengok Iron Man tu, kena bawa suitcase. Yeah, yeah. Dalam Iron Man, dalam Avenger, dia kena tunggu baju turun kat dia. Lambat. Lambat, lepas tu dalam Iron Man 3, dia kena panggil pula. Kali okay, ni, okay. Kalau ikut bleeding edge, dia dah ada sepanjang masa, dia boleh panggil anytime. Eh, tapi bukan Henshin eh. Dia juga cakap dengan Rider eh. Tak, dia lagi hebat pada gambar, sebab gambar 0.05 saat. Dia masih lama juga, itu tak. Dia punya animation. Oh, logik lah gambar dia. Macam simbiot ke ataupun? Ah, mungkin macam simbiot, tapi saya difahamkan benda tu nanotech. ada nanotech sepanjang masa daripada dia. Jadi bleeding edge armor ni dia yang paling high tech dan dia ada sepanjang masa armor tu. Dia tak payah risau. So, yang paling up to date sekali ya. Up to date sekali. Tony Stark bogel lah selalu. Dia sentiasa bogel lah ke? Okay, next question. Dia macam next question. So Iron Man bleeding edge armor nama dia. Bleeding edge armor. Okay, point nombor 3 yang aku perasan bila kita dengar trailer 30 saat ni, ada orang macam berwirit kat belakang. Berwirit? Bukan berwirit lah, I mean ada something yang dia cakap. Satu canting ya? Canting macam poo. Oh, remember macam kita tengok Dark Rises? Oh ya, yeah. Oh,
Saga, saga, fish, fish. Saga, saga. Okay, ya. Apa benda? Apa dia cakap tu? Apa dia cakap tu? Yeah, ni it's a play on words. The original saying ialah united we stand, divided we fall. Mm-hmm. Ataupun bersatu kita teguh, bercerai kita kahwin lagi. No. Bercerai kita kahwin empat. No. So okay. Yang ni dia disjointed sikit, dia bunyinya jadi we stand united, we fall divided. Okay. And masa bunyi chanting ni keluar, dia tunjuk team cap, we stand united. Pastu yang we fall divided tu team Iron Man. Iron Man lah. So soalan yang penting ialah siapa yang cantik ni, siapa yang tengah bersorak, kenapa dia bersorak macam ni, could it be Hydra, the new Hydra? Pasal tetap mungkin Hydra akan mati dengan sepudah tu. Kalau dia orang boleh survive daripada zaman Red Skull dah tak ada, sampailah hanya expose dalam Winter Soldier, rasa tak takkan sepudah itu dia orang hilang. Kalau kita tengok dalam Winter Soldier, MODOK the robot machine tu, interface tu dah hancur. Then at the end of Age of Ultron, Baron von Strucker pun dah kena bunuh. Tapi diura-urakan dalam casting of Civil War, yang Baron Zemo is going to be the villain. Tak kena ingat Hydra punya legend, potong satu, dua tubuh lagi. Oh, boom. Or could it be, sebab dalam movie ni ada Black Panther, mungkin orang-orang asli Wakanda. Mungkin itu... Mungkin dia tengah main bola. Team-team Wakanda versus team Amerika. Right. Kristen melawat MVFC. Masa-masa orang Afrika. Anyhow, itu adalah poin nombor 3. Sekarang poin nombor 2 dengan poin nombor 1, which is poin paling penting sekali. Team Cap dengan team Iron Man. Kita pergi ke nombor 2 dulu, itu Team Cap. Yes, kalau kita tengok line up diorang, kita ada perasan Captain America, kita ada Ant-Man, kita ada Scarlet Witch, kita ada of course Falcon. Falcon tak pergi mana saja, Captain America pergi. Oh, of course Bucky is there. Bucky ada. Okay. 3 poin penting yang kita perasan daripada trailer tu. Ya, saya pun ada perasan. Boleh ceritakan kepada penonton-penonton kita yang budiman. Ni lo. Poin nombor 1, kalau kita tengok Shield Captain America tu ada kesan cala eh. So Shield tu daripada vibranium kot. Apakah yang cukup kuat untuk mencalar vibranium ya? Betul. Lepas tu kita perasan kalau tengok dekat bahu Captain America, dulu ada A untuk Avenger, dah tak ada dah. Lencana dah tak ada. Jadi so, dia dah buang dia lencana dia tu. Dia tak join dah. Dan yang ketiga, Helmet Ant-Man. Yep. Nampak suit Ant-Man pun dah diberi kemas kini baru. Jadi dia logik juga, takkan dia pakai baju Hank Pym yang dah berpuluh tahun. Daripada 60-an dia. Nampakkan lebih contemporary, nampak lebih anime nampaknya gayanya dengan regulator baru. Upgrade sikit. Okay, kita terus saja ke poin nombor 1. Poin nombor 1 ialah Team Iron Man. Which is lagi interesting. Line up dia lebih powerhouse. Kita ada King of Wakanda, itu Black Panther. Baru. Ada Vision. Black Widow dengan satu lagi rekaan rambut baru. Kali ni lebih pada Farrah Fawcett. Rambut jika Farrah dulu Fawcett. Kita mula rambut dulu, memula rambut pendek, lepas tu rambut rebonding. Yeah. Sekarang rambut Farrah Fawcett lah. Setiap filem satu rambut atau fashion rambut baru. Tak nah, pasal suit tak ada ganti dah. Kalau tukar suit tak seksi. Suit dah perfect. Dah perfect lah. Dah seksi habis lah. Tukar rambut je. Itu highlight utama untuk team Iron Man. Selain daripada baju apa? Bleeding Edge tadi. Bleeding Edge dan tukar rambut lebih. Okay, lebih soalan bonus sebelum kita tamatkan highlight ataupun analisa untuk trailer Super Bowl Captain America Civil War ni. Saya perasan pasangan ataupun couple untuk dua tim ni telah berpisah. Macam Black Widow dah berpisah dengan Hawkeye. Vision yang dalam komik sepatutnya akan berkahwin dengan Scarlet Witch. I mean, any theory on that? The plot device standard lah. Kata two lovebirds separated by fate. Macam Romeo and Juliet lah. Klasik. Okay, saya rasa itulah masa yang kita ada untuk analisa kali ini. Terima kasih Obi, terima kasih Nick. Paling penting sekali. Ya, kau tim siapa? Aku tim ni lah, Chelsea lah. Kau buat tim siapa bro? Siapa yang kau support? Tim Edward forever. Aku tim Jacob bro. Jacob. Oh mungkin ada yang cakap mereka tim Spiderman, tapi itu untuk masa yang lain. Masa lain, kenapa tak ada Spiderman? Okay, Sembang Pop, episode akan datang. Assalamualaikum. Sorry Tony, you know I wouldn't do this if I had any other choice. But he's my friend. So was I.